Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel aku. So, video kali ini aku akan buat satu projek DIY, iaitu projek untuk extend aku punya dapur rumah. So, aku akan start daripada zero, maknanya daripada kosong, daripada tak ada apa lagi, tanah lapang je, sampailah ke tabletop ataupun kitchen cabinet. So, video ni agak panjang lah. So, aku akan bahagikan video ni by part lah. So, ini adalah part yang pertama. Part yang pertama ni aku akan tunjuk bagaimana aku tegakkan tiang 4x4 inci yang panjangnya adalah 12 kaki. So, sesiapa yang belum lagi subscribe aku punya channel, tolonglah subscribe. Tolonglah tekan butang subscribe itu. So, jomlah kita tengok macam mana aku buat rumah ni dulu. Jom.